Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik subhanaka la nahsi thana'an 'alayka anta kama athnayta 'ala nafsik. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di antara nikmat yang besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah nikmat taufik. Taufik adalah merupakan satu kalimat yang terpenting dan termulia yang turun daripada langit ke bumi, adalah kalimat taufik. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan tentang kalimat taufik hanya sekali, yaitu wa ma taufiqi illa billah. Yakni sesungguhnya tiada daripada taufik yang aku dapat melainkan datang daripada Allah. Taufik adalah ilham dari Allah yang diberikan kepada seseorang untuk melakukan kebaikan dan ketaatan, maka itu namanya adalah taufik. Kita amat bersyukur oleh kerana nikmat yang khusus Allah berikan kepada kita dengan kita diberi taufik untuk berada di majlis seperti ini. Majlis yang dinamakan meraihkan kelahiran atau maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terlepas kepada majlis ini namanya apa, tapi yang terpenting adalah kontennya, isinya. Apa yang ada di dalam perayaan yang dinamakan Maulid Nabi. Al-Imam As-Suyuti menuliskan dalam kitabnya yang masyhur Husnul Maqsad fi Amal al-Maulid, yakni niat yang baik, perbuatan yang baik pada saat melakukan amal perbuatan maulid, yakni meraihkan maulid. Di dalam meraihkan Maulid Nabi, di dalamnya dibaca Al-Quran, di dalamnya bersalawat kepada Nabi, di dalamnya memuji kepada Nabi, di dalamnya berhimpun sesama kaum muslimin, saling kasih mengasihi, di dalamnya ada memberikan makanan satu dengan yang lain atau disediakan makanan sebagaimana menyediakan makanan pun bahagian daripada yang disuruh oleh Nabi. Berada di dalam masjid i'tikaf pun bahagian yang disuruh oleh Nabi. Konten kepada amal maulid satu-satunya itu adalah memang amalan yang disuruh oleh Allah dan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun baca Al-Quran, Allah pun menyuruh kepada kita membaca Al-Quran. Berselawat kepada Nabi, satu kali dibalas 10 oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memuji kepada Nabi, orang yang lebih mulia daripada kita pun sudah mendahului memuji kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sebelum makhluk ini memuji, yang mencipta atau Allah Subhanahu wa Ta'ala pun sudah memuji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukankah menunjukkan setiap ayat yang ada di dalam Al-Quran menunjukkan akan keagungan dan kemuliaan serta pujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya? Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad adalah berada dalam ketinggian akhlak yang agung. Pujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qasidah yang kita dengarkan sebentar tadi adalah bahagian daripada isi pujian kepada baginda Rasulullah yang sebelum kita, pendahulu kita, bahkan golongan orang yang termulia setelah Rasulullah, hidup di kurunnya Rasulullah, bahkan mendendangkan lagu syairnya di hadapan Rasulullah. Orang yang dekat dengan Rasulullah, bahkan merupakan kerabat Rasulullah, bapak saudara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, berkata kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, i'lan li an amtadihaka
Rasulullah, izinkan aku memuji kepada kamu. Izinkan aku memuji kepada kamu. Kata baginda Rasulullah, qul la yaqbudillahu faka. Lontarkan pujian yang kamu nak puji kepada aku, semoga Allah menjaga mulut kamu. Didoakan oleh Nabi kepada orang yang memuji kepada Nabi di hadapan Nabi Muhammad SAW. Riwayat ini dicatatkan oleh Imam At-Tabarani di dalam kitabnya Al-Mu'jam Al-Kabir. Kata Sayyidina Abbas, min dadriha tibza fi dhilali wa fi mustawda'in haitsu yukhsafu al-waraq. Sebelum ini engkau wahai Rasulullah berada di bawah sebuah naungan, berada di sebuah tempat yang tersembunyi, di mana di tempat itu telah dicatat atau dilipat tulisan-tulisan yang dicatat oleh kalamnya Allah Subhanahu wa taala. Thumma hatabtal bilada, kemudian kamu diturunkan wahai Rasulullah ke bumi. La basyarun anta wala mudghatun wala 'alaqu. Kamu diturunkan ke bumi wahai Rasulullah, bukan dalam bentuk manusia, bukan dalam bentuk seketul daging, bukan pun juga dalam bentuk darah, bal nutfatun, akan tetapi berupa air seni, tarkabus sabil, yang menaiki bahtera. Bersama dengan siapa ketika menaiki bahtera? Nabi Nuh alaihissalam. Kemudian kata Abbas bin Abdul Muttalib, dan engkau wahai Rasulullah berada dalam sulbi Ibrahim ketika dilemparkan oleh Namrud di dalam api, kamu berada di dalamnya. Kemudian kamu berpindah daripada satu generasi kepada generasi yang berikutnya, sehingga engkau itu disimpan oleh ayah dan ibumu, dan lalu kemudian kamu dilahirkan. Ini maulid yang kita baca sebentar tadi dengan terjemahannya itu, apa yang diceritakan di dalam? Diberitahu namanya Rasulullah lahirnya di kota Makkah, kemudian pada bulan Rabiul Awal pada hari Isnin. Diceritakan oleh penulis maulid ini kisah Nabi daripada sebelum lahir sampai Nabi saat lahir. Bukankah maulid yang kita baca sebentar tadi sebelum kita baca dan sebelum penulis itu menulisnya, Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib telah tulis maulid terlebih dahulu. Hanya saja pada zaman itu namanya bukan maulid. Apa beza yang kita baca sebentar tadi ditulis oleh penulis itu dengan yang dikaitkan oleh Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib? Cerita kontennya itu, hanya saja namanya bukan maulid. Orang dulu pertikaikan tentang masalah maulid karena namanya, tapi mau isinya. Ini isi maulid macam apa yang saya sebutkan sebentar tadi. Bahkan kelahirannya bukan sembarang kelahiran. Kalau di dalam Al-Quran Allah suruh Nabi Musa mengingatkan kepada kaumnya agar supaya tidak lupa kepada hari kebesaran yang Allah jadikan hari kebesaran itu satu keistimewaan bagi Bani Israel. Jangan lupa. Allah berfirman dalam Al-Quran, menyeru kepada Nabi Musa alaihissalam, "Wadzakirhum bi ayyamillah." Ingatkan wahai Musa kepada kaummu itu tentang ayyamillah. Ayyam itu daripada yaum, hari. Ayyamillah, hari-harinya Allah. Apa makna hari-harinya Allah? Hari di mana pada hari itu Allah tunjukkan nikmat yang besar kepada Nabi Musa alaihissalam dan kaumnya. Apa nikmat yang Allah berikan kepada Nabi Musa dan kaumnya? Diselamatkan daripada kejaran Firaun, diturunkan al-manna was-salwa, diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada penghambaan kepada Firaun, dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala daripada bangsa Bani Israel, ramai daripada para anbiya dan juga para auliya. Ingat itu nikmat. Walihada mereka Bani Israel ketika mengingati tentang peristiwa-peristiwa kejadian besar yang berlaku di zaman mereka, di zaman Nabi Musa alaihissalam, turun-temurun, generasi demi generasi mereka mengingati hari-hari itu sehingga zaman Rasulullah SAW, yaitu ketika baginda berhijrah ke Madinah, menjumpai mereka berpuasa pada 10 bulan Muharram. Nabi tanya, kenapa kamu puasa 10 hari bulan Muharram? Dan ini adalah merupakan hari yang diselamatkan Nabi Musa oleh Allah daripada kejaran Firaun. Ya Bani Israel, kamu dengan Nabi Musa itu, ini Bani Israel yang hidup di zaman Rasulullah dan
3000 tahun dengan Nabi Musa. Dijaga hari diselamatkannya Nabi Musa daripada kejaran Firaun sampai ke zaman Rasulullah 3000 tahun. Tidak berapa tahun dengan Nabi? Masih 1400 tahun lebih. Itu puasa 10 Muharram dijaga oleh Bani Israel, berpuasa pada hari itu disebabkan hari itu Allah selamatkan Nabi Musa. Nabi kata tak boleh kepada Bani Israel. Justru Nabi meraihkan itu. Nabi bersabda, "Nahnu awla bi Musa minkum." Kami lebih patut untuk bergembira karena Allah selamatkan Nabi Musa berbandingkan kamu nak gembira kepada dia. Kenapa Nabi kata kami lebih patut? Pasal mereka beriman kepada Nabi Musa tapi mengingkari ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Sementara baginda Rasulullah adalah mengimani ajaran Nabi Musa, melengkapkan ajaran Nabi Musa dan menerus kepada ajaran yang dibawa oleh Nabi-Nabi sebelumnya. Kami lebih patut, kami lebih wajib, kami lebih diutamakan untuk meraihkan diselamatkannya Nabi Musa oleh Allah daripada kejaran Firaun berbandingkan kamu. Nabi pun berpuasa pada 10 hari bulan Muharram. Pasal apa? Pasal hari diselamatkan Nabi Musa oleh Allah daripada kejaran Firaun. Bukankah malam Rabiul Awal itu malam 12 Rabiul Awal, hari kelahiran Rasulullah, tak mempunyai nilai di sisi Allah berbandingkan diselamatkannya Nabi Musa oleh Allah daripada kejaran Firaun? Adakah hari diselamatkan Nabi Musa lebih berharga daripada hari kelahiran pembawa cahaya, pembawa keamanan, pembawa keselamatan, pembawa hidayah, pembawa kita menuju surga? Adakah hari kelahirannya lebih rendah berbandingkan hari diselamatkannya Nabi Musa oleh Allah daripada kejaran Firaun? Asyuakanlah. Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ketika menceritakan tentang mengupas tentang satu hadis di dalam Sahih Bukhari, seseorang yang datang kepada baginda Rasulullah lalu bertanya, "Ya Rasulullah, mana dulu fi shaumi yaum al-Jum'ah pada hari Senin Rasulullah?" Nabi jawab, "Dua. Dzaka al-yawm alladhi wulidtu fihi wa unzila alayya." Itu hari aku dilahirkan, itu hari Isnin aku dilahirkan, dan pada hari itu juga aku diturunkan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala. Menceritakan tentang kelahiran dan kenabian. Menceritakan tentang kelahiran dan kenabian. Yang ditanya oleh penanya itu apa hukum puasa hari Senin? Kalau dijawab sunnah, selesai masalah. Kalau dijawab silahkan pun mengandungkan satu sunnah. Kalau Nabi mengangguk pun juga pun sudah memaknai satu ibadah berpuasa pada hari Isnin. Tapi Nabi tidak mengangguk, tidak mengatakan boleh atau sunnah, ataupun tidak menyuruh sahaja buatlah kamu berpuasa. Tapi Nabi beri sebab. Kau tanya kepada aku tentang puasa hari Senin, itu hari aku dilahirkan. My birthday. Dan hari aku diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi nabi. Kenabian Nabi itu nikmat, seperti mana kelahiran Nabi adalah nikmat. Makanya ditunjukkan nikmat itu dengan gembira dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kamu berpuasa pada hari Isnin, hari aku dilahirkan dan aku diangkat menjadi nabi, sunnah sebagai tanda kamu syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Sayyidina Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani menukil sebuah riwayat yang disandarkan olehnya kepada Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi. Mengatakan, aku bermimpi. Di dalam mimpi aku melihat Abu Jahal. Bukan Abu Jahal tapi Abu Lahab. Aku bermimpi melihat kepada Abu Lahab dan aku tanya kepadanya, apa nasib yang kamu alami di dalam kuburku wahai Abu Lahab? Dia adik-beradik dengan Abbas bin Abdul Muttalib. Kata Abu Lahab, aku mendapati aku diseksa bermula aku masuk dalam kubur. Hanya saja setiap hari ini Allah Subhanahu wa taala ringankan adabnya kepada aku. Dalam riwayat yang lain dikatakan ada keluar macam air ataupun minuman daripada jari-jarinya yang sedap setiap hari Senin.
Dan kenapa? Kan Abbas ketika mengatakan demikian, Abu Lahab mengatakan ini Abu Lahab yang sudah dalam Quran dapat ada Abi Lahab kadabna alna anhuma wa kasab tasqana al-lahab Muhammad radhiyallahu fi jiha hablum min masad. Dan diberitahu neraka kedua orang Abu Lahab sudah berada dalam neraka, tapi dapat keringanan hari Senin. Kata Abu Lahab mengatakan saat Aminah, yaitu ipar kepada Abu Lahab, karena dikahwin oleh Abdullah, adiknya Abu Lahab. Aminah ketika melahirkan datang Suwaibah memberitahukan kepada Abu Lahab kalau Aminah melahirkan putra lelaki atau melahirkan anak lelaki. Maka Abu Lahab yang begitu gembira disebabkan berita itu datang kepadanya, Abu Lahab mengatakan, kamu aku bebaskan, yang Suwaibah yang menjadi hamba sahaya kepada Abu Lahab. Dibebaskannya Suwaibah disebabkan terlalu gembiranya Abu Lahab dengan kelahiran Rasulullah, maka diperkenankan melalui mimpinya Abbas, Abu Lahab itu dapat merasai manisnya atau sedapnya minuman daripada tangannya setiap hari ini, hari kelahiran Nabi, dan Abu Lahab menunjukkan kegembiraannya pada hari tersebut. Ada ma'al kufri, pakai berbicara min qalbin indana iman. Ini orang dalam keadaan kufur, gembira dengan kelahiran Rasulullah, diberi keringanan oleh Allah, apatah lagi orang yang hatinya dipenuhi dengan iman. Tentunya kelahiran kepada Rasulullah amat istimewa. Kelahirannya adalah menjadi sebab hidayah kepada orang atau seluruh alam semesta ini dengan kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai beberapa nama. Sebahagiannya disebutkan di dalam Al-Quran dan sebahagiannya di dalam hadis. Nama yang ada di dalam Al-Quran adalah namanya Muhammad. Nama yang ada di dalam Quran juga namanya Ahmad. Namanya juga adalah Al-Muzammil. Namanya juga Al-Muddathir. Namanya juga adalah An-Nur. Selebihnya banyak nama-nama lagi yang ada di dalam hadis Nabi SAW, Khatamun Nabiyyin, Al-Mahi, dan banyak lagi nama-nama yang ada di dalam hadis diceritakan tentang berbagai nama baginda Rasulullah. Akan tetapi dalam masa yang ada pada malam hari ini untuk kita bersama-sama sembang-sembanglah kalau boleh nak cerita supaya lebih relax. Kita akan bahaskan satu nama yang ada di dalam Al-Quranul Karim, nama yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah An-Nur, cahaya. Di dalam Al-Quranul Karim Allah banyak mempergunakan lafaz An-Nur, nama artinya cahaya, dan berbagai jenis makna. Beliau menemukan Allah Subhanahu wa taala menggunakan nama An-Nur untuk dirinya, zatnya. Nama Allah Subhanahu wa taala dalam Asma'illah yang husna namanya adalah An-Nur, artinya cahaya. Dalam Al-Quranul Karim, Allahu Nurus samawati wal ardh. Allah itu adalah cahaya pada langit dan bumi. Allah menggunakan lafaz An-Nur dalam Al-Quran untuk kalamnya, untuk Al-Quran wahyunya. Allah menggunakan nama An-Nur atau lafaz An-Nur dalam Al-Quranul Karim. Allah menyebutkan tentang Al-Quranul Karim adalah faja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Atau dalam ayat yang lain telah
datang kepada kamu burhan dan juga nur. Burhan adalah Rasulullah, nur adalah Al-Quran. Allah menggunakan lafaz an-nur untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang kepada kamu an-nur, yaitu Rasulullah, wa kitab Al-Quran mubin, yang jelas. Allah terkadang menggunakan lafaz an-nur untuk hak dan menggunakan lafaz al-dhulumat kegelapan untuk batil, atau nur untuk iman, al-dhulumat kegelapan untuk kekufuran. Semua makna ini adalah dipergunakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an Al-Karim. An-nur Allah, an-nur Al-Quran, an-nur Rasulullah, an-nur iman, an-nur al-haq, an-nur al-hidayah. Dan satu lafaz digunakan oleh Allah untuk zatnya yang maha tinggi, untuk kalamnya yang qadim, untuk makhluknya juga Nabi Muhammad, dan juga segala ciptaan-ciptaan yang diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala, berupa langit, berupa matahari, bulan dan lain sebagainya. Di dalam Al-Quran Al-Karim Allah berfirman, wa huwa alladhi ja'ala asy-syamsa dhiya'an wal qamara nura. Dialah yang menciptakan matahari itu dia bercahaya, wal qamara, dan bulan itu nura, cahaya. Digunakan dua lafaz oleh Allah, dia dan nur. Matahari itu dia, bulan itu nur. Apa beza dia dengan nur? Matahari dia menerangi, bulan nur, cahaya. Matahari itu mempunyai sinar pada zatnya. Memang itu matahari sendiri memang bersinar. Tapi bulan adalah tidak bersinar pada zatnya, tapi dia menyimpan sinar daripada matahari yang disimpan oleh bulan, kemudian menampakkan sinaran. Oleh karena demikian, nama yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah bukan dia, yang bukan tubuh badannya itu bersinar seperti matahari, tapi bukan juga tubuh badannya tidak bersinar. Tubuh badannya bersinar, tapi sinarannya adalah berupa nur. Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha ketika menjahit pakaian yang jarumnya itu jatuh di rumahnya dalam keadaan gelap, dia ketika meraba untuk mencari jarum itu tak terjumpa, sehingga datang Rasulullah membuka tirai, maka wajah Nabi itu menyinari ruangan itu sehingga menepati kepada tempat jatuhnya jarum Siti Aisyah, lalu diambil oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Siti Aisyah jarum yang jatuh tersebut. Baru ia berkata kepada baginda Rasulullah, alangkah terangnya wajahmu itu. Ini terangnya pada wajah secara fisik dan hissi, menerangi ruangan ini. Kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berhijrah ke Madinah, kata Sayyidina Anas mengatakan, ketika baginda Rasulullah sampai ke Madinah, Allah lahu kullu syai', semua yang ada di Madinah itu bersinar. Apa makna semua di Madinah itu bersinar? Adakah keluar sinar kepada tubuh badan Nabi menyinari kepada kota Madinah? Nampak gelap melebihi daripada nampaknya gelapnya kota Madinah di hari wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dilihat oleh Anas bin Malik hari wafatnya Rasulullah, kota Madinah gelap. Adakah makna gelap? Matahari tak terbit di kota Madinah? Matahari terbit macam biasa, tak pernah pun matahari tak terbit. Terbit macam itu, tak ada perubahan terbitnya matahari di hari wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi lalu kenapa Anas mengatakan
yang gelap. Ia bukan melihat daripada sinaran fisika. Seperti mana juga ketika hijrahnya Rasulullah pergi ke kota Madinah, sinarnya yang dia nampak di kota Madinah bukan sinaran fisika, tapi adalah merupakan rahasia daripada cahaya yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kehadirannya itu adalah menjadikan suasana itu indah, sementara kepergiannya menjadi suasana itu adalah dalam keadaan gelap. Ini kiasan sahabat ketika mengungkapkan tentang cahaya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dinamakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an Al-Karim dengan gelaran An-Nur. Cahaya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah adalah cahaya yang istimewa. Walaupun di sana ada cahaya yang Allah berikan kepada lain-lain makhluknya. Bahkan tafsiran daripada ahli tafsir ketika menafsirkan Allah nurus samawati wal ard, Allah itu cahaya kepada langit dan bumi. Apa makna Allah cahaya kepada langit dan bumi? Allah yang memberi cahaya kepada langit dan bumi. Allah yang menjadikan matahari itu bercahaya. Allah yang menjadikan planet-planet itu mempunyai cahaya. Allah yang mempunyai cahaya. Cahaya itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada makhluknya, sehingga masing-masing mendapat sinaran daripada cahaya mengikut tabiat makhluk itu. Bila mana di dalam hadis baginda Rasulullah bersabda, "Al-bayyul ladzi yuqra fihi al-Qur'an yatara'a li ahli as-sama' kama tatara'a nujum li ahli al-ardi." Rumah yang dibaca di dalamnya Al-Quran akan nampak cahaya rumah itu oleh penghuni langit, macam mana nampaknya bintang oleh penduduk bumi, menampaknya cahaya bintang oleh penduduk bumi. Kita tak nampak itu cahaya. Yang nampak pada dinding rumah kita baca Al-Quran Al-Karim, itu lampu yang kita pakai di rumah macam itu juga. Lalu cahaya itu datang daripada mana? Cahaya yang berbeza bukan apa yang terlintas dalam pikiran kita. Cahaya mempunyai makna yang lebih luas berbandingkan kepada satu sinaran tertentu. Walaupun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mempunyai sinaran pada fisikalnya, mempunyai sinaran pada hidayahnya, mempunyai sinaran pada ajaran yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita dapat memahami daripada apa yang saya sampaikan sebentar tadi, arti cahaya itu adalah amat luas. Kepada baginda Rasulullah, ianya adalah mempunyai cahaya fisikal, di mana saya sebutkan dalam kisah Siti Aisyah. Hidayahnya juga mempunyai cahaya karena menerangi orang itu menuju kepada jalan yang benar. Bahkan cahaya yang ada pada hidayah atau ajaran yang dibawa oleh baginda Rasulullah bukan kekal kepada ajaran yang sahaja, tapi berpindah kepada orang yang melakukan ajaran tersebut untuk diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan cahaya yang diberikan melalui ajaran cahaya yang fisikal. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menceritakan kepada salah seorang sahabat Nabi, nanti aku adalah orang yang pertama akan diizinkan oleh Allah untuk bangkit daripada kubur. Aku adalah orang pertama yang akan mengangkat kepala ketika bangkit daripada kubur, sementara semua orang adalah sedang menundukkan kepalanya karena haibah dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku ketika mengangkat kepala, kata baginda Rasulullah, pada mahsyar nanti, aku melihat, aku dapat mengenal pasti umatku yang berada di hadapan aku. Ketika aku menoleh ke kanan dan ke kiri, aku dapat mengesan dan kenal pasti yang mana satu daripada umat aku di kanan dan di kiri. Demikian yang ada di belakang, di sekeliling umat manusia yang semua bercampur menjadi satu nanti di padang mahsyar. Nabi boleh tahu yang mana satu umatnya, yang mana satu bukan. Berapa bilion manusia pada waktu itu? Sahabat itu bertanya kepada Rasulullah, bagaimana kamu boleh tahu umat yang mana satu dalam keadaan mereka itu pandangan sejauh mata memandang dengan manusia, bahkan lebih daripada itu. Kata baginda Rasulullah, akan dibangkitkan umatku nanti di hari kiamat, qurran muhajjalin min athiril wudu. Akan dibangkitkan umatku nanti di hari kiamat dalam keadaan bercahaya pada dahinya dan juga bercahaya pada anggota tangan dan juga kakinya. Akan dikenal pasti oleh Nabi ini umatku itu umatku daripada apa? Nur, cahaya.
Daripada cahaya datang daripada mana? Daripada kesan daripada wudu, yang mana wudu itu ajaran Nabi yang bercahaya. Wudunya bercahaya, orang yang berwudu akan diberi cahaya fisikal untuk dikenal oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilang secara fisikal tubuh badan manusia ini pun bercahaya juga. Dalam riwayat yang lain, nuruhum, dalam Al-Quran Al-Karim Allah berfirman, nuruhum yas'a baina aydihim wa bi'aymanihim busrakumul yawm. Cahaya mereka diberikan oleh Allah di hadapan dan juga di belakang, menerangi perjalanan mereka. Di mana menerangi perjalanan mereka? Ketika melintasi kepada as-sirat. Kata baginda, kata Abdullah bin Mas'ud mengatakan, Allah akan memberikan cahaya pada tubuh badan orang yang beriman. Ketika melintasi kepada as-sirat akan berbeza terangnya cahaya satu dengan yang lain. Satu di antara mereka mempunyai cahaya sebesar gunung. Satu lagi mempunyai cahaya, kata Abdullah bin Mas'ud, yang luasnya adalah daripada Sana'a menuju ke Adan. Di Hadramaut ada satu negeri namanya Sana'a. Itu cahaya dapat menerangi daripada Sana'a sampai ke Adan. Entah berapa ratus kilo. Kalau perjalanannya kereta daripada Sana'a ke Adan 4 jam pulang. Cahaya orang itu menerangi sampai ke sana. Ini baru cahaya orang biasa. Cahaya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menceritakan ibunya Siti Aminah. Menceritakan, kata baginda Rasulullah, ibuku memberitahukan ketika melahirkan aku, dia melihat cahaya yang menerangi istana Kisra di Persia dan istana Busra di negeri Syam. Ini Siti Aminah di Mekah, di rumah gubuk kecil, berhampiran dengan Ka'bah rumahnya, nampak istana dan juga nampak isi istana. Di Persia nampak istana juga di negeri Syam. Ini yang nampak Sayyidah Aminah, ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sejauh mana mata Siti Aminah itu dapat melihat kepada negeri Persia dan negeri Syam yang begitu jauh. Nur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya untuk menembusi yang tak boleh ditembus oleh mata kasar kita, dapat ditembusi dengan cahaya yang diberikan oleh Allah pada saat kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ibunya. Maka tidak heran bila mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga dapat menembusi dengan cahaya yang Allah berikan kepadanya untuk tidak terhalang olehnya melihat apa saja yang jauh. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mengumpul batu yang begitu kuat dalam menggali khandak Parit. Dalam peperangan Khandaq ada batu yang besar, tak boleh dihancurkan. Kata baginda Rasulullah, ana nazil. Sahabat ikut kepada Nabi, ya Rasulullah, itu garisan yang kamu garis itu untuk digali parit, ada batu besar, tak boleh dipecahkan. Kami pun tak kuat. Peliknya adalah sahabat, tengok bagaimana kebijakan para sahabat. Baginda Rasulullah menggariskan satu garisan yang perlu digali daripada garis ini sampai sini. Sahabat ketika sampai kepada penghujung sini tak boleh nak pecahkan batu itu, susah. Patutnya kalau ikut teknologi, dah batu tak boleh kasih pecah, kasih miringlah sikit itu dia punya plan. Ambil sikit pergi tepi kanan, ke kiri, belakang, terus supaya sambung balik ke mana untuk sambung gali kepada tempat yang sebelahnya. Tapi mereka bijak, ini garisan Rasulullah yang buat, tak seorang pun yang berani untuk mengubah garisan di garis oleh Rasulullah dari dia sendiri. Kata baginda Rasulullah pun tak ubah, Nabi kata anak nazil ampun. Kenapa Nabi tak suruh supaya dia pusingkan sikit plan itu, supaya umatnya belajar apa yang sudah digariskan oleh baginda Rasulullah, jangan dilangkahi. Nabi turun anak nazil. Nabi turun di dalam keadaan perut beliau diikat dengan dua batu kanan dan kiri karena terlampau lapar. Diikat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia tak mengembang perut itu. Diambil mewat, memukul batu untuk memecahkan batu. Sekali pukulan itu memecahkan batu sebahagian daripada batu yang besar itu pecah
dan mengeluarkan sinaran yang begitu kuat. Kemudian baginda Rasulullah akan dibuka untuk aku negeri Persia. Sekali pukulan yang kedua, sebahagian 1/3 daripada batu itu adalah terpecah dan menjadi debu. Akan dibuka untuk aku negeri Syam atau Romawi. Yang ketiga pun demikian, sampai batu yang besar dengan 3 kali pukulan baginda Rasulullah mengeluarkan cahaya. Baginda mendapat melihat tempat-tempat yang akan sampai agama itu kepada tempat tersebut, Persia, Romawi, dan juga satu negeri yang lain. Daripada manakah Nabi boleh nampak itu semua? Dengan cahaya yang Allah bagi kepadanya. Kata kaum munafikin yang tak nampak cahaya itu, kita duduk sembunyi sekarang pasal takut dengan jumlah besarnya kaum musyrikin yang terlalu banyak. Salah satu di antara kita nak buang air pun cakap takut karena musyrikin yang terlalu banyak dengan kekuatannya. Ini dulu cakap nak kuasai kepada Romawi, nak kuasai kepada Persia, nak kuasai negara-negara yang kuat. Kita nak pergi minyak air takut. Jadi nak buang hajat pun takut. Ini mentaliti kaum munafikin yang tak punya cahaya, yang tak ada nur untuk melihat kepada zat nur. Maka dia adalah mahbus, yakni terpenjara dengan pahamannya yang material, melihat kepada lahiriah yang sahaja. Tapi bagi kaum muslimin, Allahu Akbar, percaya kepada yang berbicara yang tidak pernah berbicara daripada mana boleh nampak itu semua cahaya yang dilipat oleh Allah Subhanahu wa taala bumi ini untuk dapat melihat perkara yang orang lain tak nampak. Wahakala ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang perkara peperangan yang berlaku di Jordan sementara Rasulullah di Madinah, diberitahu Ja'far bin Abi Thalib syahid, Zaid bin Harith syahid, kemudian Abu Ubaidah Abdullah bin Rawahah pun syahid. Daripada mana beliau tahu? Pandangannya tembus yang dapat tidak dihalang dengan angin, cuaca, dengan apa saja. Nur yang Allah beri kepadanya. Wahakala ini ibunya tadi. Apatah lagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ketika menafsirkan tentang orang yang beriman itu nanti di hari kiamat akan diberikan cahaya seluas antara Aden dengan Sana'a, ada yang sebesar gunung, ada yang sebesar pokok korma, ada yang sebesar orang, ada yang mempunyai cahaya pada jarinya. Sekali dia mati, sekali dia menyala. Sekali dia mati, sekali dia menyala. Apa yang membedakan? Amalnya. Sehingga ada seorang yang beriman yang melintasi kepada As-Sirat, itu neraka Jahannam yang menjadi tempat bawah dibentangkan As-Sirat, wa minkum illa wariduha. Masing-masing daripada kamu mesti melintasi kepada As-Sirat itu. Ketika seorang mukmin itu melintasi kepada As-Sirat, neraka Jahannam itu berkata, "Juz ya mukmin fa inna nuraka tahribuni." Wahai orang beriman, cepat kamu pergi laju. Kamu punya cahaya dapat memadamkan panas api aku, kata neraka. Cahaya orang yang beriman. Daripada satu orang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apatah lagi para anbiya, apatah lagi sayyidul anbiya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah nur yang dijadikan atau dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau beliau bukan nur, apa sebab hari-hari, setiap hari baginda berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma ij'al fi qalbi nura, wa fi qalbi nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, fi lahmi nura, wa fi qalbi nura. Ya Allah, jadikan hati aku, berikan kepada hati aku cahaya, dalam kubur aku cahaya, dalam telinga aku cahaya, pada mata aku cahaya, kemudian pada darah aku cahaya, pada daging aku cahaya, pada kulit aku cahaya. Jadikan cahaya di hadapan aku, cahaya di belakang aku, cahaya di kanan aku, cahaya di kiri aku. Jadikan aku cahaya. Bukankah dia sudah menjadikan Allah cahaya, meminta cahaya? Rabbana atina nurana, ya Allah sempurnakan kepada kami cahaya yang Engkau bagi kepada kami, meminta kesempurnaan nur yang sudah diberikan oleh Allah
Taala kepada seseorang hamba. Memberikan permisalan di dalam Al-Quran tentang dua golongan, yang satu punya cahaya, yang satu tak punya cahaya, antara kaum munafikin dan juga kaum mukminin. Kata kaum munafikin mengatakan kepada kaum mukminin yang dipenuhi dengan cahaya ketika melintasi kepada as-sirat menuju kepada surga, mereka kaum munafikin mengatakan, tunggulah kami, naltamisu min nurikum. Izinkan kami untuk mengambil cahaya daripada kami itu, untuk kami ikut bersama dengan kamu. Dihalang oleh malaikat, tak boleh kamu ikut kepada mereka. Naltamisu nuran, carilah cahaya di tempat lain. Yang kiasan daripada mereka tak akan menjumpai cahaya seperti mana kaum mukminin yang diberi cahaya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diletakkan hijab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka kaum munafikin dapat melihat bagaimana kaum muslimin, al-mukminin dengan cahaya yang Allah berikan memasuki surga, sementara mereka kaum munafikin diharamkan untuk mendapatkan cahaya dan memasuki surga Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nur mempunyai makna yang luas. Bagi baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, fisiknya adalah nur, ajarannya adalah nur. Keberkesanan cahaya dan ajaran yang dibawa oleh baginda Rasulullah akan berkesan kepada orang yang mengikuti ajaran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan kesannya akan nampak di dunia sebelum di akhirat. Kadang seorang bernama Sayyidina Ammar bin Bishr dengan Sayyidina Usaid bin Hudayr datang duduk di rumah Rasulullah SAW. Pada masa itu duduk agak lama sedikit sehingga masa gelap, dan setelah selesai daripada rumah Rasulullah nak balik rumah, didapati dalam keadaan gelap dan susah untuk mendapati jalan atau melintasi jalan dengan selamat oleh kerana dalam keadaan gelap gulita. Maka baginda Rasulullah SAW memberikan kepada mereka berdua cahaya untuk menjadi lampu suluk perjalanan mereka supaya sampai ke rumah. Itu lampu suluk nampak pada tongkat. Usaid bin Hudayr dan juga Abbad bin Bishr semua berjalan. Itu cahaya lampu suluk dari bagi perang atau kasih perang jalan. Sampai pada satu tempat, yang satu nak ke kanan, yang satu nak ke kiri. Cahaya ikut siapa? Cahaya pecah jadi dua. Satu balik ke rumahnya dengan cahaya sendiri, yang satu lagi dengan rumahnya dengan cahaya sendiri. Daripada mana cahaya itu dapat pada dua orang ini? Dari rumah siapa itu? Daripada rumah orang yang digelari dengan cahaya nur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang bernama Amr bin Tufail Ad-Dawsi, seorang penyair yang pandai dan juga mempunyai sastra dan dapat menilai kata-kata yang mana yang bagus, mana kata-kata yang tidak bagus. Kata Sayyidina Amr yang pada waktu itu belum lagi memeluk kepada agama Islam, telah diingatkan oleh kaumnya untuk tidak mendengarkan apa saja yang dicakapkan oleh baginda Rasulullah SAW karena kata-katanya adalah menyihir. Maka Amr bin Tufail membawa kapas, diletakkan di dunia itu. Supaya apa? Supaya tak terdengar apa yang dicakap. Sehingga beliau digelar dengan Dhu al-Qutnain, yang seorang yang mempunyai dua kapas di telinganya, ditutup, tak nak dengar apa saja yang dicakap. Satu ketika nampak Nabi sedang salat, maka dia pun, manusia ini diciptakan mempunyai rasa kubur istilah, yang rasa ingin tahu itu normal kepada manusia. Fudul, rasa ingin tahu seseorang itu dalam perkara yang wajar. Ini Amr bin Tufail, dia penasaran, apa pasal aku tak boleh dengar. Baik aku try dengar, aku nak nilai apa yang dicakap itu adalah benar-benar bahasa itu mempunyai kelezatan di dalam susunannya atau cakap kosong. Maka dibuka kapasnya, didengarkan apa yang dicakap. Ketika membaca di dalam salatnya, maka dia pun akhirnya tunggu dan duduk sampai jumpa dengan Nabi SAW. Lalu kemudian baginda Rasulullah ditanya oleh Amr bin Tufail tentang ajaran yang dibawa, kemudian diceritakan oleh baginda Rasulullah.
Subhanallah, tersedar dengan bacaan Al-Quran yang dibaca oleh Nabi. Amr bin Jubair masuk Islam. Kemudian kata Amr bin Jubair, ya Rasulullah, doakan kepada aku atau berikan kepada aku satu pertanda agar supaya dengan tanda itu saya boleh gunakan dengan tanda itu kaum saya masuk Islam. Sebab saya adalah orang yang dibuatkan atau yang diutamakan di kampung saya, ketua kabilah. Maka kata baginda Rasulullah, Allahumma lahu ayat, ya Allah jadikan untuknya satu tanda. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Amr bin Jubair cahaya pada dirinya. Cahaya ini nampak macam kindi. Kalau kindi itu lampu yang bergantung itu. Lampu yang digantung di masjid-masjid itu namanya kindi. Nampak cahaya pada dahi Amr bin Jubair. Kalau berjalan nampak lampu terang di dahi. Kata Amr bin Jubair, ya Allah, aku mohon kepadamu supaya cahaya ini dipindahkan. Karena kalau ada di dahi aku, orang akan menuduh kepada aku seakan-akan ini adalah penyakit yang terkena kepada aku, sehingga nampak benda yang pelik di wajahnya sebab aku keluar daripada agama mereka. Akan dianggap satu penyakit. Tahu rasa bagaimana kamu keluar daripada agama nenek moyang kamu, tengok apa berlaku kepada musuh kamu. Itu dikhawatirkan oleh Amr bin Jubair. Maka dikatakan oleh berdoa kepada Allah supaya dipindahkan, maka dipindahkan itu cahaya daripada dahinya kepada tongkatnya, menyala setiap saat kemana saja Amr bin Jubair itu berjalan. Sampai ke rumahnya, mengatakan kepada ayahnya, sekarang hari saya tak dihalalkan aku jumpa dengan kamu lagi. Mengatakan kepada istrinya, saya tak akan duduk dengan kamu lagi. Diberitahukan kalau dia sudah masuk kepada agama Islam dan menunjukkan daripada kesan cahaya diberikan oleh baginda Rasulullah yang nampak pada tongkatnya, ayahnya masuk Islam, istrinya masuk Islam, ahli keluarganya masuk Islam, yang pada akhirnya adalah kabilahnya pun masuk Islam. Profesor Dr. Ahmad Umar Hashim, Rektor Al-Azhar University yang dahulu, menuliskan satu artikel. Tajuk artikel itu adalah An-Nurul Muhammadi, cahaya Nabi Muhammad. Diceritakan berbagai dalil tentang cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang banyak mempertikaikan tentang cahaya Nabi Muhammad ini adalah dengan ini cahaya diberikan oleh Allah daripada cahaya Allah Subhanahu wa taala. Bermakna kalau begitu ada cahaya daripada Allah diambil daripada cahaya itu diciptakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau begitu Nabi Muhammad mempunyai unsur ketuhanan yang diambil daripada cahaya Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka menafikan tentang Nur Muhammad. Kalau logiknya seperti itu, bagaimana kalau kita tanyakan kepada orang yang berkata begitu dengan firman Allah Subhanahu wa taala ketika menciptakan Nabi Adam alaihissalam, diberitahukan kalau wa nafakhtu fihi min ruhi. Wa nafakhtu dan dari hati Allah, dari ruh hati. Ini dalil yang dipakai oleh kaum Kristian ketika datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk membenarkan dakwahan mereka bahwasanya Isa itu anak Tuhan dengan mengatakan, ya Muhammad, kamu mengatakan dalam kitab kamu yang Al-Quranul Karim kalau Isa itu adalah ruhullah, yakni ruh kepada Allah. Kata baginda Rasulullah, benar. Kalau begitu, yang membenarkan Isa itu anak Tuhan sebagaimana keyakinan kami seperti itu adalah kitab kami juga, yakni Al-Quranul Karim. Mereka tak mahu dengar ayat-ayat yang mengatakan bahwasanya laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah tak sama dengan makhluknya. Lam yalid wa lam yulad. Allah itu tidak melahirkan dan tidak dilahirkan. Tapi nak berhenti kepada satu ayat, satu bahagian, ditinggalkan yang lain. Sama juga dengan orang yang mendakwa Nur Muhammad itu adalah diambil daripada cahaya Allah, dimasukkan dan dijadikan daripada cahaya itu Nabi Muhammad, sehingga dengan itu Nabi Muhammad mengandungi cahaya Allah dan ada unsur Tuhan macam Kristen.
Lalu bagaimana dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa la nafuku min ruhi." Dan aku hembuskan kepada Nabi Adam alaihissalam daripada ruh aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Bermakna Nabi Adam pun ada unsur ketuhanan pada ruh yang dihembuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hasya wa kalla. Tidaklah dapat dipahami secara simpel seperti itu tentang pemahaman tentang nur ataupun ruh pada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidaklah dipahami ruh itu dapat dipisahkan, nur itu dapat dipisahkan, yang daripada ruh menjadi Nabi Adam, daripada nur menjadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya lebih luas daripada apa yang terlihat dalam pikiran kita. Tapi kita dapat memahaminya melalui bagaimana yang telah ditampilkan oleh Allah di dalam Al-Quran, dan bagaimana Nabi sendiri juga menunjukkan. Kata Dr. Ahmad Umar Hashim ketika menceritakan tentang nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menceritakan tentang Syekhul Azhar, Al-Syekh Al-Ustaz Al-Dr. Profesor Abdul Halim Mahmud, yang pernah menjadi Syekhul Azhar dahulu. Kata Dr. Ahmad Umar Hashim, saya mendengar daripada beliau. Dr. Ahmad Umar Hashim salah seorang muridnya. Saya mendengar daripada beliau satu peristiwa kalau beliau ini terkena satu dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang dugaan itu terlalu berat baginya, bahkan berat bagi ahli keluarganya. Tetapi saya bersabar karena saya yakin itu datang dugaan daripada Allah, dan juga akan keluar, juga jalan keluar akan diberikan oleh Allah jalan keluar. Maka datang seorang memberikan kepada saya satu sirah, yakni cara berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diberikan kepada saya untuk saya lazimkan diri membacanya dan khusyuk ketika membaca. Maka saya amalkan dan saya tunaikan. Satu malam saya ketika membaca, wastaghraqtu bi, yakni saya terlalu khusyuk untuk menjalani makna sirah salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga saya nampak tulisan yang saya catat itu, yang sirah salawat kepada Nabi itu, nampak bercahaya. Saya ingat macam saya terbayang-bayang benda itu bercahaya. Saya usap mata. Saya tengok kepada tulisan itu masih kekal bercahaya. Mungkin ada yang tak kenal. Saya ambil itu kertas, saya gosokkan kepada muka saya. Saya tengok balik, masih bercahaya. Sirah salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dibaca salawatnya adalah nur, cahaya. Keberkesanannya cahaya itu nampak kepada salawat yang hanya dikhaskan untuknya, untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kita faham tentang nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fisikalnya dan ajarannya, baru kita akan dapat memahami bagaimana Allah melabelkan kepada dia nur, dan juga Allah melabelkan kepadanya sirajan munira. Wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Kami mengutusmu wahai Rasulullah, memberi kabar gembira, memberi peringatan, dan sebagai saksi mengajak manusia kepada Allah, dan engkau adalah siraj, lampu. Lampu itu terkadang menerangi untuk dirinya sendiri, tapi bagi Rasulullah sirajan munira, yang menerangi orang lain, yang menerangi jalan untuk orang lain. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, keberkesanan nur yang ada pada baginda Rasulullah, orang melihat kepada wajahnya akan tersentuh dengan melihat kepada wajah Nabi Muhammad, maka akan kenal kalau wajah ini adalah bukan wajah dusta. Orang yang keluar daripada rumahnya untuk membunuh kepada Nabi Muhammad, terkena sinaran cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berubah menjadi orang yang beriman, bahkan bukan membunuh tapi membela kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fudal, salah seorang yang ketika belum memeluk Islam mempunyai dendam yang dalam kepada Nabi Muhammad. Ketika Nabi datang ke kota Mekah dan melakukan tawaf, Fudal menyimpan pisau atau benda tajam dalam bajunya, menunggu peluang, ruang, kesempatan untuk menikam Nabi daripada belakang. Nabi tawaf,
Fudalah yang berusaha menyelinap untuk menghampiri kepada Nabi karena ramai sahabat yang pada waktu itu di sekeliling Nabi. Maka ketika Rasulullah setiap kali Fudalah hampir dekat kepada Nabi, Nabi melihat kepada Fudalah, Fudalah, kamu adalah Fudalah? Na'am ya Rasulullah. Dia pun mengatakan, ya Rasulullah, apa yang kamu cakap di dalam hati kamu? Kata ada ya Rasulullah, saya berpikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia pusing lagi, berusaha menghampiri kali yang kedua. Sudah hampir dan menolak. Apa yang kamu cakap di dalam hati kamu, wahai Fudalah? Dia beri jawaban yang sama. Kali yang ketiga, Nabi terus menghampiri kepada Fudalah, meletakkan tangannya pada dadanya. Dada Fudalah yang dipenuhi dengan kebencian, yang dipenuhi dengan keazaman untuk berbunuh kepada An-Nur. An-Nur pada tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan nur fisikal. Pada Nabi Musa akan nampak cahaya nur fisikal. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyentuh kepada dada Fudalah, dibacakan doa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak diangkat tangannya, kata Fudalah, melainkan tak ada perkara yang aku benci melebihi daripada kebencian aku kepada kemungkaran yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fudalah yang sebelumnya suka cakap main perempuan, setelah tawaf waktu itu dan didoakan oleh Nabi, keazaman untuk membunuh berubah. Tak lagi ingin membunuh, bahkan ingin membela kepada Nabi. Balik ke rumahnya, dipanggil oleh seorang wanita seperti mana kebiasaan sebelum ini. Fudalah sentiasa singgah ke rumah wanita ini. Dipanggil oleh perempuan itu, kata Fudalah, kalau sekarang saya tak ada perkara yang lebih saya benci lebih daripada perbuatan saya menghampiri kepada kamu. Islam sudah masuk di dalam hatinya. Fudalah 2 menit 3 menit sebentar tadi dia nak bunuh kepada Nabi, 2 menit 3 menit sebelumnya tak ada perkara yang lebih dia sukai melainkan daripada perzinahan. Berubah 180 derajat. Nur yang masuk kepada Fudalah melalui tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna nura idza dakhala al-qalba infataha wa insyarah. Kata baginda Rasulullah, cahaya itu kalau masuk di dalam hati, infataha wa insyarah, itu hati akan terbuka, itu hati akan terang. Terangnya hati dengan masuknya iman di dalam hati itu bukan terang secara fisik nampak dengan mikroskop ataupun bila kita operasi kita nampak berkilau itu hati. Hati macam itu juga. Tapi rahasia yang ada di dalam hati itu. Inna nura, kata baginda Rasulullah, jika dakhala al-qalba, hati nur kalau masuk dalam hati, hati itu akan terang dan terbuka. Kata sahabat Nabi, dari kami alamat ya Rasulullah, apakah tanda seseorang itu hatinya bercahaya, nur dah masuk ke dalam hatinya? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tajafi an daril ghurur. Tanda seseorang itu cahaya masuk ke dalam hatinya, yang pertama adalah dia menjauhkan diri daripada kenikmatan dunia belaka, yang tidak mencintai dunia. Wal inabatu ila daril khulud, dan lebih suka kepada perkara-perkara yang mendekatkan diri kepada akhirat. Yang ketiga, wal isti'dadu lil maut qabla maji'i atau kama, yakni bersiap sedia untuk datangnya kematian sebelum kematian itu datang kepadanya. Tiga ini bila ada kepada seseorang, itu orang tandanya cahaya sudah masuk ke dalam hati orang tersebut. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seseorang itu bila mana dipenuhi hatinya dengan nur, yang kecintaan kepada Nabi Muhammad yang digelari oleh Allah sebagai An-Nur, maka hati ini akan terpenuhi dengan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, akan mempunyai 3 sifat tadi. Yang pertama, lebih suka kepada akhirat, akan menjauhkan diri daripada kenikmatan dunia belaka yang melalaikan, dan bersiap sedia untuk datangnya kematian.
Bila mana hati itu dipenuhi dengan cahaya, itulah tanda yang akan masuk ke dalam hati orang yang beriman. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada saat kita meraihkan kelahiran dan nur ini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan sedikit daripada nur itu untuk hati kita diterangi dengan cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila mana di hari kiamat nanti beliau akan melihat daripada umatnya itu yang mempunyai cahaya pada wajah dan juga tangan dan juga kakinya daripada kesan air wudu. Jadikan kami semua orang-orang yang tidak ada nanti di akhirat, umat akan melalui kepada as-sirat dengan mempunyai cahaya yang terang. Jadikan kami orang yang dibimbing oleh cahaya tersebut untuk melintasi kepada as-sirat dan memasuki syurga-Mu dengan cahaya yang Kau berikan kepada kami. Bila mana diseru nanti di hari kiamat tentang golongan orang-orang yang diberikan cahaya oleh Allah, oleh-Mu ya Allah, di hadapan dan juga daripada belakang, dan disempurnakan juga oleh-Mu cahaya itu. Jadikan kami orang-orang yang mempunyai cahaya tersebut, dan kami juga orang-orang yang berdoa kepada-Mu, Rabbana atmim lana nurana. Ya Allah, sempurnakan cahaya yang telah Engkau beri kepada kami dengan kesempurnaan cahaya. Ya Allah, kami mendakwa kecintaan kepada Nabi yang Kau cintai. Jadikan dakwahan kami ini adalah merupakan realiti, agar supaya kami terbimbing dengan cahaya ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikan kami orang yang gembira dengan kelahiran beliau. Jadikan kami orang yang dapat menampakkan kegembiraan itu melalui peneladanan kepada akhlak beliau. Jadikan kami orang-orang yang dekat kepada beliau nanti, dan jadikan kami orang-orang yang akan diberikan syafaat oleh beliau ya Rabbal Alamin. Allahumma inna mukhtar jangan bisa rufillah wala nuwadina waliyan siwa wala tajana man khalaqa man wa'asa. Allahumma ja'alna hadha jaman marhuma wa taqabbal min ba'dihi mafruman ma'suma la tajana wa nabiyina wala hawalina shay'in wala mahrum. Allahumma inna nuhibbuka Allahumma inna nas'aluka وحب من يحبك وحب رسولك وارزقنا عملا يقربنا الى حبك يا رب العالمين. اللهم يا من قد على الخير وخير عنه عليه وفقنا للخير واعنا عليه. اللهم اهدنا بالهدى وجعلنا من شاء الله ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ولا تفهمنا الفضيحه. بلغنا اليك يا رب العالمين. بلغنا الى حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وادخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين صل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد أشهد بنعم من أوصافه تغير القلوب تغير الأشياء. الله قد أثنى عليه كما يساوي القول منا ويقول ثنانا. لكن حبا في السرائر كالعالم لصفوة ربنا وحدانا. وإذ امتزجنا بالمودة هاهنا فويلي مبنا ورجانا. واحد أحد علي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا. مختاره وحبيبه وصفيه سيد الوجود به الإله حبانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى ربنا أجب دعوانا. أنت لنا يا ذكرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربنا أخطانا. اسلك بنا في نهج الله المصطفى أفرد حلاكك من حديد خطانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا. واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا. والمحسنين من أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا. والحاضرين وسعيا في جمعنا نحن بين يديك أنت ترانا. ولقد نجوت
سنة طه فيك يا رب واجمع كل من عادانا واغفر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واغفر لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رضوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رضوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رضوانا مصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصفا أوصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين الفاتحة على من يشهد الرحيم يا أولى الأولين يا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين